Tak tahu. Ini lagi. How record are you? Saya. You record jana. Wah, mau buka pun takut salah. Oh, takut. More. Saya hoilo. Ow. Saya hoilo, hoilo. Macam YouTube punya ni. Macam-macam lah you. Unboxing. Dun-dun-dun-dun. Ding-ding-ding-ding. Yeah, go, Kyler. Pusing. Oh. Okay. Sudah, ngam. Kau ni saugam cai mungkong la. Besi banyak ni rubbish. Cai mungkong. Ini jenis iPhone. Ini betul-betul iPhone.